ketiga. Jadi kita bawakan somewhat special. Kita ada Azian. Okay, so hari ni Azian, yeah, kita nak buat konten pasal perbezaan peredaran orang pakai tudung daripada zaman dulu sampai sekarang. Ha. Beza sangat ke? You rasa kalau dulu orang pakai tudung macam mana? Sekarang orang pakai tudung macam mana? Ada beza tak? Kalau ikutkan masa saya sekolah rendah dululah dengan sekarang, adalah juga beza. Sebab kalau dulu saya tengok satu tudung ada banyak betul warna. Ada warna kuning, ada warna pink, babe. Oh, maksudnya macam warna tu dia striking betul lah. Betul, dia macam daripada jauh kalau orang tak nampak you, itu bukan you. Oh, faham. Sekarang ni, orang dulu lebih berani. Berani, ya, betul. Main dengan warna. Betul. Sekarang tengok macam new, more natural, more, you know, tak striking enough. Harry pakai tudung dulu and sekarang dari segi styling. Kalau dulu dia jenis macam letak, siap. Dia tak tahu letak, dia orang pakai magic apa. Siap, betul. Maybe ada magic spell yang dia orang pakai macam, and dia orang macam don't bother sangat kot kan, macam macam kalau rambut kau terkeluar pun tak apa dek. Dia sengit sikit ke apa ke, tapi macam tetap style eh. Betul. Tapi kalau sekarang ni dia punya beletan dia tu macam, dan amount of jarum yang digunakan tu. So hari ni kita nak try pakai macam mana dia orang pakai dulu and macam mana kita orang pakai sekarang. Yes. Ready? Ready. Let's go. Jom. Thank you.
tadi dah try semua style-style tudung daripada dulu sampai sekarang kan? Betul. Yang mana yang you suka sekali? Rasa macam, okay, I nak pakai yang ni. I nak pakai yang tu, mesti lah yang ni. Okay. Ni tahun bila again? Ni macam 80s macam tu. Dia macam... Dia macam, kalau kita tudung ke tak nak? Dia macam permulaan. Permulaan. Kita boleh start. Kebalap-balapan ni orang dah start jumpa bawal. Oh, yes. Dia dah start macam tu. Macam tu. Senang je nak pakai. Dia ada apa vibe-vibe, Mak Saleh-Mak Saleh. Betul, macam tu yang feeling. Naik sport car. Kita cakap bawa sport car. Dia kata berasa sulembu. Ya Allah. Okay. Kalau I think I suka yang... Dah tahun 2000 sikit kot yang ya, macam zaman-zaman cikgu-cikgu kita dulu pakai kat sekolah. Tapi saya suka yang bila dah upgrade sikit yang ada letak cincin. Kalau dulu mak kita ada macam ketik-ketik tu. You masuk, clip macam tu. Macam tak betul love. Macam tapi, tapi sekarang rasanya macam Fazura dah. Ya, start betul, pakai balik start macam tu kan. Dia macam clip macam tu dan dia macam kembang-kembang cantik sikit. Cantik je kan? Alright, and kalau korang tengok kita punya try-try tadi tu kan, tudung-tudung peredaran sepanjang zaman tu, favorite korang mana satu? Tulis dekat bawah. Mana tahu, ataupun kalau korang ada idea yang kita orang tak buat tadi ke, maybe kita boleh buat the second. Betul. Cuba lagi sekali. Cuba lagi sekali pula kan, part 2. Alright, so thank you so much Azian. Thank you so nanti much nanti kita boleh buat try baju pula ke kan? Boleh. Try. Selagi awak panggil saya, saya datang je. Okay, seperti biasa jangan lupa untuk like, share and subscribe to Seismic TV dan juga jangan lupa untuk follow Instagram Seismic TV. Seismic TV. Dan juga Seismic. Alright, jumpa lagi. Bye.